Gentlemen, di dunia ni Perdana Menteri letak jawatan biasa. Thailand tu kadang Perdana Menteri setahun 3 kali letak jawatan. Nama Perdana Menteri tak ada kita hafal. Dah bertukar. Saya ingat dulu apa Suchinda Krapion apa macam-macam lah. Masa saya duduk ceramah dulu, masa duduk lawan Tun, nah, dia tak mau berhenti sampai 22 tahun. Dia tak mau berhenti sampai 22 tahun. Jepun letak jawatan ni kereta api belaga pun dia letak jawatan. Kita ni banyak perlembagaan kita, banyak apa, hidup demokrasi kita, pentadbiran kita ala British. Kita lihat perletakan jawatan Perdana Menteri di sana, David Cameron. Bila dia lawan Brexit, rakyat buat referendum nak keluar daripada Eropah atau tidak, satu ekonomi. Rakyat kata keluar, dia kata jangan. Buat uni, kalah. Referendum, kalah dia. Bila kalah, dia letak jawatan. Parti dia buat mesyuarat nak pilih siapa ganti. Dia pilih Theresa May, wanita. Theresa May pun jadi Perdana Menteri lah. Dia pun promote lah perjuangan dia, parti dia sebagainya. Ada satu usul dalam parlimen, dia kalah. Bila kalah, dia letak jawatan. Partinya mesyuarat-mesyuarat pilih Boris Johnson. Boris Johnson pula berkempen 3 bulan. Dia kata, saya call for election. Dia panggil pilihan raya dan dia menang. Jadi Perdana Menteri sampai sekarang. Di Malaysia, Perdana Menteri letak jawatan sepatutnya Pakatan Harapan mesyuarat. Di Malaysia, Perdana Menteri letak jawatan sepatutnya Pakatan Harapan mesyuarat. Sepatutnya Pakatan Harapan mesyuarat. Sepatutnya Pakatan Harapan mesyuarat. Bincang siapa nak ganti. Nak pilih Tun semula kah? Nak pilih Anwar Ibrahim kah? Nak pilih Wan Azizah kah? Nak pilih Azmin Ali kah? Nak pilih Bang Mat kah? Yang penting mesyuarat. Tak selesai sehari, 2 hari. Tak selesai 2 hari, 3 hari. Tak selesai 3 hari, seminggu. Biar masuk muka elok, keluar muka lebam, bertumbuk. Nak cari siapa bakal PM. Bila dah buat penyelesaian, ini dia calon kita. Maka dialah Perdana Menteri. Di Malaysia pelik, bila Perdana Menteri letak jawatan, ahli parti dia lari. Ini tak pernah berlaku dalam dunia. Masa kempen ni kamilah sayang Tun. Tun lah pemimpin Melayu yang hebat. Ni, Puan-Puan Bersatu ni hal lari ni. Azmin Ali pun kata, kami sayang Tun, kami tak mahu Nabi Ibrahim. Akhirnya mereka lah yang menggulingkan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Hadis sekalian, parti macam ni, mimpi macam ni, patut tuan-tuan hukum dalam pilihan raya lusa ni. Okay.